main tengah, bunga main tengah. Bunga main tengah, batik main tepi. Yes. Bunga main tengah. Bunga main depan batik. Batik main tepi, batik. Batik main tepi. Bunga, batik, batik. Batik. Batik main sini, batik main sini. Ah, macam tu. Bunga, bunga tengah, tukang Farah. Tengok bola balik. Farah main linker. Farah main linker, bunga main tengah. Bunga center, bunga. Okay, say hands. Okay, okay, Mina, Mita. Go, Mina. Go, Mina, Began. Okay, nice, nice one. Nice one, Mina buat lagi, Mina. Tepuk-tepuk je.